Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Pada pengajian yang lalu kita sudah mempelajari i'rab itu adalah perubahan yang berlaku pada akhir kalimah. Dan perubahan itu pula ada perubahan yang zahir, ada perubahan yang tidak zahir. Dan itu juga sudah mempelajari bahawasanya tiadalah yang melakukan perubahan itu, melainkan ada beberapa amil, beberapa perubah. Dan amil itu pula terdiri daripada dua jenis, ada yang zahir dan ada yang tidak zahir. Maka mungkin ada yang kurang memahami, maka tidak mengapa, itu sebagai satu nota, sebagai satu ilmu, sebagai satu maklumat yang perlu kita tahu. InsyaAllah satu hari nanti kita akan mendapat penjelasan yang lebih lanjut. Maka kita akan masuk kepada pelajaran yang seterusnya, adalah pembahagian fi'il. Saya mendahulukan pelajaran fi'il ini ialah kerana perbahasan mengenai fi'il tidak banyak berbanding dengan perbahasan isim. Mana perbahasan isim panjang, berlarutan. Maka sebelum kita masuk kepada perbahasan isim, kita akan mempelajari perbahasan fi'il. Jadi fi'il ini adalah perbuatan, kata nama, kata kerja, iaitu satu perbuatan ataupun kata kerja yang menunjuk di atas satu makna pada dirinya, dan dia mengandungi masa yang tiga: masa lalu, masa sekarang, dan juga masa akan datang. Maka perbuatan ini adalah, maksudnya fi'il ini adalah perbuatan kita. Cuba kita bayangkan, dalam kita melakukan satu-satu perbuatan yang macam manakah akan berlaku dalam diri kita. Maka para ulama menyimpulkan terdapat tiga jenis perbuatan. Yang pertama fi'il madhi, yang kedua fi'il mudhari', dan yang ketiga fi'il amar. Apakah itu fi'il madhi? Fi'il madhi adalah fi'il yang menunjuk perbuatan yang menunjuk di atas masa yang sudah berlaku. Maknanya perbuatan yang kita lakukan, tetapi perbuatan itu sudah berlaku masanya, sudah berlaku perbuatannya. Bagi contoh, fataha Zaidun al-baba, Zaid telah membukalah oleh Zaid akan pintu. Mana Zaid itu sudah membuka akan pintu. Pintu itu sudah dibuka oleh Zaid. Telah membukalah oleh Zaid akan pintu. Maknanya perbuatan buka itu sudah berlaku. Mungkin semalam, mungkin 2 hari lepas, mungkin 3 hari lepas. Maknanya Zaid sudah membuka pintu. Itu dipanggil fi'il madhi. Macam kalau bahasa kita, macam kita kata, saya minggu lepas balik kampung. Balik kampung minggu lepas itu dipanggil fi'il madhi, kerana fi'il yang sudah berlaku. Dan yang kedua adalah fi'il mudhari'. Dan fi'il mudhari' seperti mana kita sudah maklum, terdapat dua jenis maknanya. Yang pertama, maknanya perbuatan yang menunjuk di atas masa yang sedang berlaku atau akan berlaku. Kita ambil masa yang kedua, iaitu akan berlaku. Bagi contoh di sini, yaftahu Khalidun al-madrasata ghadan. Akan membukalah oleh Khalid akan madrasah esok hari. Khalid akan buka madrasah besok hari. Di sini yaftahu fi'il mudhari' yang menunjuk di atas makna akan berlaku. Macam manakah kita boleh mengetahui yaftahu ini maknanya akan berlaku? Kerana kalimah ghadan. Kalimah ghadan inilah yang menjadi penunjuk yaftahu itu maknanya akan berlaku. Itu fi'il mudhari'. Akan membukalah oleh Khalid madrasah pada keesokan hari. Dan fi'il mudhari' makna yang kedua adalah perbuatan yang menunjuk di atas masa yang sedang berlaku. Yang kita akan bahaskan nanti. Kita akan bahaskan di sini adalah sedang berlaku. Macam mana contoh? Yaftahu Khalidun
al-kitaba al-ana. Sedang membukalah oleh Khalid akan buku ataupun akan kitab sekarang. Oh, sekarang dia sedang buka buku. Sedang, mana perbuatan buka itu sedang berlaku. Yang contoh sebelumnya tadi, perbuatan buka tu akan berlaku. Yang ni sedang berlaku, pun dipanggil fi'il mudhari'. Okey, apakah yang mendorongkan maknanya itu sedang? Adalah kalimah al-ana. Kalimah al-ana inilah jadi penyebab yaftahu dengan makna sedang. Dan perbuatan yang ketiga adalah fi'il amar. Fi'il amar, perbuatan yang menuntut kepada satu arahan. Sebagai contoh, irham. Maknanya kita nak minta seseorang melakukan satu perbuatan seperti irham. Apa makna irham? Muliakan. Muliakan siapa? Ummaka, ibu kamu. Muliakanlah ibu kamu. Di sini irham ini menuntut satu perbuatan, iaitu memuliakan. Memuliakan siapa? Memuliakan ibu kamu. Ini dipanggil fi'il amar. Maka untuk kita faham fi'il ini adalah perbuatan kita. Perbuatan kita ni ada perbuatan lama, ada perbuatan sedang, ada perbuatan baru, dan ada perbuatan akan kita buat. Maka perbuatan-perbuatan itulah dipanggil fi'il madhi, fi'il mudhari' dan juga fi'il amar.